Selamat datang kepada anda semua ke episod ini untuk membincangkan sains tingkatan 4. Kita nak mula dengan satu cerita dari tahun 2018. Bayangkan, pukul 2.20 petang, sebuah makmal sekolah menengah yang biasa tiba-tiba diisytiharkan sebagai zon merah. Oh ya, saya ingat kes ni. Macam babak filem science fiction kan? Betul, siap dikuarantin sepenuhnya tau. Lepas tu, pasukan hazmat dari Jabatan Bomba terpaksa pecah masuk dengan sut pelindungan penuh. Dan teka apa puncanya? Bukan bom, bukan gas bocor, tapi cuma sebatang kaca yang jatuh berkecai kat lantai. Ya, dan kaca yang pecah tu adalah termometer. Benda ni memamerkan satu realiti sains yang cukup menakutkan sebenarnya. Kan, nampak macam remeh je. Tepat sekali. Hanya beberapa tipis cecair logam perak yang bergolek kat lantai tu. Tapi ia mampu melumpuhkan seluruh blok bangunan. Sebab merkuri ni, pada suhu bilik, dilepaskan wap toksik secara senyap. Wap yang kita tak nampak pun. Betul. Dan kalau dihidu, wap tu terus meresap dan melumpuhkan sistem saraf pusat kita. Jadi untuk anda yang sedang bersedia untuk peperiksaan, bab langkah keselamatan di dalam makmal ni bukan sekadar beban fakta tau. Ya, bukan setakat senarai peraturan yang kena hafal buta-buta. Misi kita hari ini adalah nak faham tindak balas ekstrim fizik dan kimia di sebalik setiap peraturan tu, supaya anda selamat dan sedia untuk periksa. Betul. Kalau kita faham logik dia, automatik kita akan ingat fakta tu dalam dewan peperiksaan nanti. Sekarang, mari kita bincangkan bab 1.1. Kalau kita masuk makmal, sempadan perlindungan paling utama adalah diri kita sendiri. Peralatan perlindungan diri ni kira macam perisai fizikal kita lah. Ya, perisai barisan hadapan. Tapi saya dulu selalu terfikir, baju makmal yang putih tu macam sekadar pakaian rasmi je. Nak bagi pelajar nampak, macam saintis tulen. Bergaya sikit. Ramai pelajar fikir macam tu lah. Tapi sebenarnya, rekaan baju makmal tu melibatkan kejuruteraan perlindungan yang sangat spesifik. Dia bukan untuk gaya langsung. Oh ya? Macam mana tu? Kalau anda perhatikan betul-betul butang baju makmal tu, dia guna butang jenis snap yang senang ditarik tu. Bukan butang plastik biasa yang kena masuk lubang satu-satu. Oh, yang bunyi zap tu kalau ditarik? Tepat sekali. Tujuannya adalah pelepasan pantas kecemasan. Bayangkan kalau sebotol asid hidroklorik pekat terpercik kat dada anda. Asid tu tengah aktif membakar fabrik dan nak tembus kulit anda. Ya ampun, mesti panik masa tu. Sangat panik. Anda memang takkan ada masa nak menunduk dan buka kancing butang yang rumit tu. Anda cuma nak rentap kola baju tu dan lemparkan ke lantai dalam masa kurang 3 saat. Wow, reka bentuk yang utamakan nyawa bukan fashion ya. Logik yang sama juga dengan Google kan. Sebab ada pelajar suka bantah. Oh, diorang kata cermin mata rabun biasa dah cukup besar nak halang percikan. Tu satu kesilapan besar untuk peperiksaan dan dunia sebenar. Cermin mata biasa tawarkan sifar perlindungan pada bahagian sisi, atas dan bawah mata. Sebab dia ada ruang terbuka kan kat tepi-tepi tu? Betul. Asid nitrik atau logam natrium yang meletup sikit kat tabung uji tak semestinya percik tepat dari depan. Dia boleh melantun dari meja dan masuk menyerung dari bawah. Berbahaya tu. Habis tu Google Makmal buat apa yang cermin mata biasa tak buat? Google Makmal ni direka untuk bina satu kubu pengedap udara sepenuhnya keliling soket mata kita. Ada pelapik getah tebal. Tanpa Google, risiko untuk buta kekal tu boleh berlaku kurang dari 1 saat tau. Kurang 1 saat? Mengerikan. Selain goggle, topeng muka wajib untuk tapis gas beruap dan kasut tertutup penuh tu memang wajib lah. Tak ada siapa patut pakai selipar dalam makmal. Memang tak boleh. Serpihan kaca mikroskopik kat lantai tu boleh koyakkan kulit kaki tanpa kita sedar. Okey, beralih dari badan kita ke mesin besar kat makmal. Ada 2 mesin yang selalu kelirukan pelajar dalam soalan ujian. Kebuk wasap dan kabinet aliran lamina. Dua-dua nampak macam almari kaca besar. Ya, rupa dia hampir sama. Tempat kita masuk tangan untuk buat kerja kan. Tapi prinsip aliran udara diorang beroperasi secara bertentangan. Ini poin penting untuk periksa. Okey, kalau kebuk wasap ni, pemahaman saya dia macam kipas penyedut asap kat dapur tu. Kalau saya panaskan serbuk sulfur, gas tu beracun kan? Sangat beracun dan mencekik. Jadi mesin ni akan sedut gas tu dan buang keluar dari bangunan supaya saya boleh bernafas oksigen bersih kat depan pintu kaca tu. Betul tak? Tepat.
Kebuk wasap ni cipta persekitaran tekanan udara negatif. Dia tarik udara masuk ke dalam supaya sisa gas tak keluar ke muka anda. Diselamatkan manusia daripada bahaya eksperimen. Faham. Habis tu, kabinet aliran lamina pula macam mana? Kabinet aliran lamina ni buat kerja terbalik. Sasaran dia adalah keselamatan subjek kat dalam tu, bukan orang kat luar. Mesin ni kritikal kalau kita buat aktiviti mikrobiologi. Oh, maksudnya kalau kita tengah biarkan bakteria atas piring petri tu? Betul lah tu. Anda tak nak spora kulat dari udara atau debu kulit mati dari rambut anda jatuh atas sampel tulen tu dan rosakkan data. Oh, wow. Jadi dia tiup udara keluar ke? Ya, dia tapis udara dari luar, guna penapis grade tinggi, lepas tu tiup udara steril tu ke bawah melintasi ruang kerja. Dia paksa semua habuk keluar dari kawasan piring petri tu. Ringkasnya, kebuk wasap halang eksperimen bunuh manusia, kabinet aliran lamina halang manusia rosakkan eksperimen. Menarik. Dan untuk tutup bahagian ni, jangan lupa penyiram kecemasan dan pembilas mata. Ya, itu wajib tau. Kalau bahan kimia masuk mata, jangan cari tisu. Tolak je kepala kat pembilas mata tu, terbeliakkan mata bawah air, paling kurang 15 minit. Paramedik sampai, baru berhenti. Sekarang, mari kita bincangkan bab 1.2. Fasa eksperimen dah tamat ni. Meja penuh dengan bikar cecair berwarna-warni. Secara logiknya, kalau semuanya cecair, kita curah je lah dalam sinki dan pam air paip kuat-kuat. Jangan sesekali buat macam tu. Logik pencairan dengan air ni sentiasa mengundang malapetaka kat Mak. Sinki tu bukan tong sampah magic. Tapi kan cecair akan mengalir je ke longkang bawah tanah. Masalahnya, cecair apa yang anda buang tu? Sinki cuma boleh terima bahan yang kepekatan lemah, tak toksik, bahan neutral dan air basuhan je. Kalau di luar senarai ni, paip tu boleh jadi reaktor kimia tersembunyi tau. Oh, ya ke? Kita mula dengan nilai pH lah. Saya ingat lagi sinki cuma terima pH lingkungan 5 hingga 9 kan? Betul. Kalau anda buang asid hidroklorik pekat yang pH 2, asid tu akan dengan kejamnya koyak salutan paip PVC tu. Makan aloi besi, cairkan gam paip. Lepas tu, asid tu menitislah kat lantai bawah sinki tu. Ya, dia perlahan-lahan hakis lantai bangunan. Tu belum kira pelarut organik macam aseton, logam berat atau bahan reaktif. Kalau buang serbuk kalium dalam sinki berisi air, apa jadi? Meletup kan? Sebab ada gas hidrogen tak hasil. Tepat sekali. Letupan fizikal tu boleh pecahkan saluran paip dari dalam. Bahaya gila. Satu lagi dimensi pembuangan sisa ni adalah sisa biologi. Contohnya darah, bakteria atau bangkai haiwan berdasiasat. Takkan nak buang kat tong sampah biasa. Itu maknanya anda isytihad perang biologi kat pekerja majlis perbandaran. Bahaya jangkitan tu melampau. Sebab tu, pengurusan sisa biologi ini dipecahkan kepada 4 kategori. A, B, C dan D. Ini favorit soalan periksa tau. Okey, mari kita bedah satu-satu. Kategori A dulu. Ni untuk kelengkapan tajam macam jarum picegari dan bilas skalpel kan? Ya, benda-benda ni wajib masuk dalam bekas khas sisa tajam dan poin paling kritikal untuk periksa, kategori A dilarang sama sekali dimasukkan dalam mesin autoclave. Wait, kenapa tak boleh autoclave? Bukankah autoclave tu bunuh kuman? Autoclave tu bunuh kuman guna wap bertekanan dan suhu tinggi. Bekas sisa tajam tu dibuat dari plastik ringan. Kalau masuk autoclave, bekas tu cair. Faham. Tinggallah bongkah jarum bergerigi yang tajam terdedah macam tu je. Bahaya betul. Habis tu, kategori B pula macam mana? Kategori B ni, sisa pepejal tak tajam. Contohnya sarung tangan kotor, kapas berdarah. Yang ini masuk beg plastik biobahaya dan yang ini wajib di autoclave. Okey. Sebelum kita sambung, boleh terangkan sikit konsep fizik autoclave ni? Kenapa tak rebus je atas dapur air mendidih? Sebab kalau rebus biasa, suhu air paling tinggi pun cuma 100 darjah Celsius. Spora mikrob bermutasi tinggi masih boleh hidup dan senyum je pada suhu tu. Oh, wow. Kebal ya mikrob tu. Jadi, autoclave buat apa? Autoclave perap wap kat dalam kebuk besi, naikkan tekanan sampai 15 PSI. Bila tekanan naik mendadak, suhu didih air akan melepasi 100 darjah, terus pacak sampai 121 darjah Celsius. Berapa lama kena biar kat suhu 121 tu? Selama 20 minit, wap panas dia akan serap masuk dan robek struktur DNA serta dinding protein kuman yang paling ampuh sekalipun. Hancur terus. Lepas tu, baru selamat buang.
Sangat elegan cara fizik kalahkan biologi tu. Okey, seterusnya kategori C untuk bangkai haiwan mamalia kecil. Yang ni kita tak guna haba kan? Betul. Bangkai itu dibalut dengan kertas tisu, masuk beg biobahaya dan dibekukan. Bekukan supaya enzim penguraian berhenti kerja ya? Tepat. Melambatkan perebutan sementara tunggu syarikat pelupusan datang bawa pergi untuk dibakar dalam insinerator. Dan akhir sekali, kategori D untuk cecair macam darah atau serum culture. Yang ini balik semula guna autoclave kan? Ya, autoclave dulu sampai mati semua kuman, lepas tu baru cecair itu dibenarkan pam masuk ke tandas sistem kumbahan. Okey, kita dah rancang sisa pembuangan elok-elok. Tapi kemalangan mengejut macam tumpahan bahan kimia kat meja makmal masih boleh berlaku. Betul. Kalau kelalang pecah, jangan sesekali ambil mop atau tuala untuk lap. Sebab pelarut tu akan meresap kat kain dan racun jari kita kan? Habis tu nak kena buat apa? Kita guna pasir. Jadikan kawasan tu kawasan larangan. Lepas tu buat benteng atau ompangan fizikal guna pasir sekeliling tumpahan tu. Pasir ni lengai. Dia tak akan bertindak balas dengan asid tu. Jadi pasir tu akan sekat bahan kimia tu dari jatuh menitis ke kasut rakan kat bawah tu lah. Lepas tu baru kaut buang. Ya, tapi pasir ini tak jalan kalau kes merkuri tumpak macam cerita awal kita tadi. Oh ya, kalau tumpahan merkuri kita tak guna pasir. Kita guna serbuk sulfur warna kuning tu kan? Tepat. Bila sulfur ditabur atas merkuri, ia drastik ubah molekul merkuri tu jadi sebatian baru bernama merkuri 2 sulfida. Jadi dia tukar sifat beracun merkuri tu. Betul. Dia jadi pepejal kehitaman yang lengai. Tak beruap jadi gas lagi. Sementara tunggu hazmat datang bersihkan, pelajar semua dah selamat dari hidu gas toksik tu. Sekarang mari kita bincangkan bab 1.3. Kita dah mahir urus tumpahan toksik. Tapi, kalau tumpahan tu cecair mudah terbakar dan ada percikan api, itu dah jadi krisis kebakaran. Betul. Nak tahu pemadam api mana yang patut ditarik dari dinding tu adalah garisan penentu antara selamat atau makmal terbakar ranap. Pemadam api berderet kat dinding dengan pelbagai warna tu, kadang-kadang saya rasa nampak macam tong kita semula je. Merah, krim, hitam, biru. Setiap kod warna tu ada fungsi spesifik untuk kelas kebakaran yang berbeza tau. Contohnya, merah ni pemadam air. Cuma untuk kelas A, macam kayu, kertas, kain. Air ni berfungsi rendahkan suhu haba dengan cepat. Tapi kalau api tu berpunca dari litar elektrik, kelas E jangan tembak air. Memang jangan. Nanti arus elektrik tu ikut aliran air, terus masuk ke badam anda, boleh bawa maut. Sama juga kalau kebakaran minyak atau pelarut cecair kelas B. Air akan didihkan minyak tu dan letupkan titisan api merata-rata. Habis tu untuk kelas B dan litar elektrik tu nak guna pemadam warna apa? Untuk cecair kelas B, kita guna warna krim, iaitu buih atau foam. Buih ni akan terapung atas cecair tu macam selimut dan sekat bekalan oksigen. Api mati serta-merta. Oh, dia lemaskan api tu ya? Macam mana pula dengan pemadam warna hitam iaitu karbon dioksida? Tong hitam ni sangat sesuai untuk kelas C iaitu gas dan kelas E elektrik. Sebab CO2 ni gas yang sangat sejuk. Dia tolak oksigen keluar. Kelebihan utama dia, bila api mati, gas tu hilang. Tak ada sisa kotoran langsung lah. Betul, tak rosakkan mesin makmal atau komputer yang mahal tu. Tak macam air atau buih yang tinggalkan karat. Sangat praktikal. Okey, wirat akhir kita. Pemadam serbuk kering pelbagai guna. Tong warna biru. Jenis ABC. Ni macam pemadam universal kan? Ya, pemadam biru ni memang ampuh. Dari api kertas biasa, sampailah api minyak masak suhu tinggi kat dapur. Serbuk ni bila kena api ekstrim, dia akan cair dan jadi perisai berlapis kerak tebal tutup tapak api tu. Kerak kimia itulah yang menetralkan rantaian gas meruap ya. Dan serbuk ni tak beracun kan kalau tersedut? Betul, dia selamat dan tak cemar alam sekitar. Lepas tu, kita jangan lupa selimut kebakaran kat dinding makmal tu. Yang diperbuat dari gentian kaca silika kan? Ya, ini sangat penting kalau mangsa manusia yang terbakar baju dia. Anda takkan nak timbak serbuk kimia ke muka kawan anda. Nanti masuk mata dan paru-paru dia. Faham. Jadi kita tarik selimut tu, balut badan dia untuk himpit dan hapuskan udara, terus api tu mati kan? Betul, balut kuat-kuat. Tapi ingat, tahu alat je tak cukup. Kita kena tahu cara guna. Ingat akronim PASS.
ASS ya. Pull, cabut pin keselamatan. Aim, halakan muncung ke pangkal api. Betul ke pangkal? Ya, tembak ke pangkal umbi api, bukan kat lidah api tu. Tembak lidah api memang buang masa je. Lepas tu S, squeeze, picit pemicu tu. Dan akhir sekali, S, sweep. Ayun corong tu kiri ke kanan rata-rata kat tapak nyalaan tu. Tepat sekali. Tapi semua alat canggih ni tak guna kalau pihak sekolah tak buat audit berjadual tau. Kena sentiasa periksa jarum tekanan pada meter dia. Kalau jarum tunjuk hijau, maksudnya tekanan sedia. Kalau jarum tu sengit ke bawah, Maksudnya gas dah bocor. Tabung tu tak boleh fungsi lagi. Kena juga semak tarikh luput kelulusan jabatan bomba setiap tahun. kesimpulannya, dari memakai Google yang mengunci mata, mengasingkan jarum dari autoclave, sehinggalah memilih warna biru atau merah pada pemadam api, sains keselamatan ni bukan sekadar teori hafal periksa, tapi logik kelangsungan hidup. Betul. Rantaian logik yang bertindak sebagai benteng terakhir kita di saat berlakunya malapetaka yang tak dijangka. Ia latih pemikiran kritis kita untuk hari-hari akan datang. Memahami mekanisme sains tu adalah nyawa sebenar. Okey, sebelum kita berpisah, renungkan sejenak. Cuba anda bayangkan struktur dapur kat rumah anda. Dapur. Kenapa dengan dapur? Terbakar. Ada berbotol minyak pelarut organik dan tong gas LPG bertekanan tinggi. Semua ni ramuan sempurna untuk letupan marak. Adakah dapur keluarga anda sebenarnya sebuah makmar berisiko tinggi yang sangat perlukan pemadam api ringkas dan audit keselamatannya sendiri? Sesuatu untuk anda kaji malam ni. Teruskan kecemerlangan minda, semoga berjaya untuk peperiksaan nanti. Jumpa lagi.